Mahkamah pada hari ini telah memberikan keputusan selepasnya perbicaraan penuh bagi kes anak guam kami, iaitu Akasha Mardiana sebagai mangsa di dalam kes ini. Dan setelah perbicaraan penuh, mahkamah telah mendapati bahawa OKT di dalam kes ini telah melakukan perbuatan menghendap ke atas anak guam kami. Dan pada masa yang sama, disebabkan saksi defendant telah hadir, iaitu Dr. Pakar yang telah mengesahkan bahawa pada ketika kejadian tersebut, OKT tidak mempunyai basically an unsoundness of mind. Disebabkan the unsoundness of mind tersebut, mahkamah telah merujuk kepada Section 84 dan juga telah merujuk kepada Section 347 Criminal Procedure Code dan telah membebaskan OKT. Dan seterusnya di bawah Section 348 CPC Criminal Procedure Code, mahkamah seterusnya memberikan perintah agar OKT ini dihantar ke hospital bahagia untuk rawatan susulan dan apa yang sepatutnya. Jadi pada dasar ini, pihak kami berharap agar keselamatan dan kelangsungan hidup anak guam kami dapat dijamin dan dapat dicapai. Dan begitu juga memandangkan pada hari ini merupakan satu presiden di mana kes 507A yang melibatkan stalking tersebut dijalankan pada kali pertamanya, pihak kami berharap agar semua pihak administrative level dapat memperhalusi dan dapat menilai keseriusan section ini dan keseriusan jenayah-jenayah sebegini yang semakin berleluasa. Kerana dengan adanya kebebasan di social media, semua orang boleh berhubung dengan siapa-siapa, perlu adanya satu titik noktah untuk membanteras daripada apa-apa perbuatan yang tidak diingini seperti mana kes kita pada hari ini.